Saya nak sebutkan di sini bahawa negara kita rugi sekitar 2.4 bilion setiap hari sepanjang tempoh PKP. Jumlah kerugian setakat ini dianggarkan sekitar 63 bilion ringgit. Dan jika PKP berterusan untuk tempoh sebulan lagi, negara kita akan kerugian 35 bilion ringgit lagi, menjadikan jumlah keseluruhan kerugian kita 98 bilion ringgit, hampir 100 bilion ringgit. Pada masa yang sama, ramai juga yang agak bimbang jika PKP ini ditamatkan, apa akan jadi pada usaha kita untuk menangani COVID-19? Virus ini masih ada di luar sana. Walaupun jumlah kes-kes baru COVID-19 semakin berkurangan, risiko peningkatan kadar jangkitan masih tetap ada. Ramai yang akan keluar bekerja dan bergerak ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Dan dengan itu, adakah ini bermakna wabak COVID-19 ini akan menular semula? Jadi saya sedar, saudara-saudari bimbang. Saya pun juga bimbang. Dan memang telah pun berlaku di beberapa buah negara lain. Apabila lockdown ini dihentikan, jumlah kes-kes positif COVID-19 meningkat semula dengan mendadak. Dan ini mesti kita elakkan. Jadi saya telah berbincang secara panjang lebar mengenai perkara ini dalam mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi, sidang Majlis Keselamatan Negara dan mesyuarat Jemaah Menteri. Kita mesti cari jalan untuk mengimbangi keperluan untuk memulihkan ekonomi negara dan kepentingan membendung wabak COVID-19.